Sewa kereta kepada pelajar universiti, kereta kemalangan, total loss dan pelajar universiti tak nak bayar ganti rugi. Hai, nama saya Wahid Abdul Rashid. Saya merupakan pengasas kepada Go Green Metric. Go Green Metric ni kita adalah platform tempahan kereta dan motor sewa. Okey, cerita ni berlaku kepada kawan saya. So, kawan saya ni dia orang susah lah, anak yatim kan. So, dia ada buat servis kereta sewa lah. Dan ada kawan dia ni beli kereta bagi dekat dia dan dia tolong uruskan. So, satu hari ada seorang pelajar universiti ni nak sewa kereta dia lah. Dia pun bagi sewa. Harga murah-murah je. Okay, so budak ni dia sewa kereta daripada pagi sampai malam. Bawa kereta tu tak berhenti. So, on the way dia nak pulangkan kereta, budak ni terlalu penat. Dia tertidur dan kereta tu terbabas langgar pokok. Kereta memang hancur, total loss. Tapi budak ni okey lah, tak ada cedera apa-apa kan. So, kawan saya ni bila dapat tahu kereta dia accident, dia pun kata, nak buat macam mana, benda dah nak jadi kan. So, kereta tu memang claim insurance. Tapi dalam agreement sewa, memang dinyatakan penyewa ni dia kena bayar ganti rugi lah. Sebab apa, kereta baru lagi. Belum dapat modal lagi kan. So, dia minta ganti rugi RM3,000 lah. Dalam agreement pun memang dinyatakan macam tu. So, pelajar ni pun balik lah dekat dia punya asrama. Dan dia telefon bapak dia. So, dia cerita kat bapak dia lah. Tak tahu apa benda dia cerita. So, dia kata lah, dia sewa kereta. And then, kereta ni accident. Lepas tu, yang pengusaha kereta sewa ni minta dia bayar ganti rugi RM3,000. So, bapak budak ni bila dengar anak dia nak kena bayar ganti rugi RM3,000, marah lah kan. So, dia macam, eh kenapa nak kena bayar apa semua kan. Claim insurance je lah kan. So, bapak budak ni kebetulan dia orang ni ada family. Family dia ni macam ada yang bekerja sebagai anggota polis lah. Orang besar lah kan. So, bapak budak ni pun telefon lah saudara dia. Ceritalah anak buah dia ni apa sewa kereta. Lepas tu accident. Lepas tu pengusaha kereta sewa ni minta ganti rugi RM3,000 lah kan. So, dia orang tak nak bayar apa semua. So, pakcik kepada budak ni pun telefon lah kawan saya. Dia marah-marah lah. Apa ni kau buat kereta sewa kan? Kereta kau ni dah accident apa semua. Claim insurance je lah. Kenapa nak claim dekat penyewa? Salah ni. Tak boleh ni. Kalau kau nak minta juga ganti rugi dekat anak buah dia ni. So, anggota polis ni nak pergi tangkap kawan saya ni. Masuk dalam lokap kan. So, kawan saya pun bila dengar macam tu goyang lah kan. So, dia pun mesej saya lah tanya macam mana nak settlekan benda ni kan. So, kebetulan pula kawan saya ni dia dah join satu company. Company ni dia complete lah lesen semua, dokumen sewa semua ada. Okay, so saya cakap kalau customer ni memang dia akan cari jalan lah untuk tak nak bayar kan. So, senang cerita, keluar je invoice kan. Dan claim dekat pelajar ni harga kereta sebiji. Sebab apa, asalnya dia minta RM3,000. Tapi dia orang ni cuba cari jalan lah, tak nak bayar apa semua. Okay, so tak, kalau dah tak nak bayar, dah minta elok-elok tak nak bayar, keluar invoice lah, claim harga kereta tu terus. So, masa tu kereta tu harga RM35,000. So, kawan saya pun cakap dekat budak ni, okay, kalau kau tak nak bayar RM3,000, tak apalah, kita orang pun paksa claim lah harga kereta ni kan. Keluar invoice RM35,000, kalau tak nak bayar RM35,000 ni, company kawan saya ni, dia akan sitoskan budak ni. So, kawan saya ni pun inform dekat bapak budak ni, kalau tak nak bayar RM35,000 ni, akan sitos lah. Kalau nak settle benda ni, bayar je RM3,000. So, bapak budak ni bila dengar anak dia kena sitos kan, melompat lah kan. Sebab apa, anak dia ni kalau kena sitos, bila dia habis belajar, bila nak bekerja, nak buat loan, tak boleh. Nak buka account bank pun mungkin tak boleh, semua banyak problem. So, mula-mula tu, kawan saya ni minta elok-elok, tak nak bayar apa semua. Gunalah polis lah, macam-macam semua. Tapi bila dengar je anak dia nak kena sitos, tegur telefon, cakap elok-elok, tak apalah saya bayar apa semua kan. Alright, so dekat sini lah saya nak pesan lah kepada kawan-kawan saya yang buat bisnes kereta sewa, terutamanya kepada pelajar universiti. Okay, first kali kalau you nak bagi sewa kereta, you kena pastikan kereta tu selamat lah, condition dia okay. You kena ada perasaan sayang kepada pelanggan you. Tak kisahlah, walaupun pelanggan you ni adalah pelajar universiti. Alright, yang kedua, pastikan bila you sewa kereta tu, you kena ada dokumen sewa yang lengkap. Alright, yang ketiga, pastikan you, kalau you buat kereta sewa lah, terbaik you subscribe sitos. You bayar sitos. Kalau jadi apa-apa kan, bergaduh dengan pelanggan. So, kalau pelanggan tak nak bayar, you boleh sitos je lah. Kalau you tak ada sitos, dia jadi macam ni lah. Pelanggan ni dia akan getak you pun semua kan. So, putih mata lah, tak dapat apa-apa kan. Okay. And then, kalau macam you sewakan kereta kepada pelajar universiti, you kena tanya juga budak-budak ni, adakah mak bapak dia orang ni bagi kebenaran kepada dia orang ni untuk menyewa kereta. Kalau dia orang cakap, mak bapak dia orang bagi kebenaran, ada bukti, boleh bagi sewa. Tapi dia orang cakap, mak bapak dia orang tak bagi kebenaran. So, you jangan sewa kereta lah. Sebab apa, budak-budak universiti ni, kalau you minta duit ganti rugi kat dia orang, mungkin dia orang tak ada duit. So, bila you minta dekat mak bapak dia orang, dan mak bapak dia orang memang tak benarkan anak dia menyewa kereta. Tu yang jadi bergaduh tu. Alright. Kepada adik-adik lah yang belajar kat universiti yang nak menyewa kereta. So, bila kalau you sewa kereta orang, you jagalah elok-elok, pandu elok-elok kan.
So kalau penat sangat, rehat apa semua, tak payah nak kejar mana-mana kan. Nak jimat RM10, RM20 je pasal, ni dah menyusahkan diri you, menyusahkan pengusaha kereta sewa, menyusahkan family you kan. Nasib baik tak mati kan. Alright, kepada ibu bapa lah, kepada ibu bapa yang ada anak-anak yang belajar dekat universiti, pesanlah dekat anak-anak, kalau you rasa you tak confident anak-anak you boleh memandu kereta, jangan benarkan anak you menyewa kereta lah. Takut nanti jadi apa-apa, menyusahkan diri dia orang, menyusahkan diri you kan. Kalaulah anak you ni tak dengar kata, dia sewa kereta juga dan berlaku kejadian yang tidak diingini. So, bila dalam agreement tu dah dinyatakan sekian-sekian, kalau boleh janganlah mengelak kan. Nak guna apa, polis lah, nak guna sedara lah, menteri lah, wakil rakyat ke, untuk menekan orang yang buat bisnes kereta sewa. Sebab apa, kadang-kadang orang yang buat bisnes kereta sewa ni bukannya orang senang. Kan, macam kawan saya ni, anak yatim semua. Dia just buat bisnes kereta sewa nak bagi makan dekat anak-anak dia je. Tapi kalau you, anak you sewa kereta kan, lepas tu memang anak you salah, and then pengusaha kereta sewa ni pun dah bagi servis yang bagus, harga pun dah cantik pun semua, tiba-tiba ada masalah, you tak nak bertanggungjawab, you nak tekan dia kan. So kalau boleh jangan macam tu lah. Sebab apa, sekarang ni semua orang susah, semua orang nak cari duit kan. So runding yang dulu, kalau tak mampu bayar sekaligus pun runding, boleh bayar ansur-ansur kan. Alright, so saya harap video ni membantu. Like, follow, komen dan share kalau nak belajar macam mana nak buat bisnes kereta dan motor sewa dengan betul. Boleh ke boleh?